Kamu tarik, tarik, tarik ini dah. Kata berapa? Berapa? Masa tu, masa tak mula buat nak ke tu buat apa? Eko benih kuih mas. Pak Ibe, Pak tidak ramai yang menternak puyuh secara komersial, namun yang sering ditemui adalah ternakan puyuh secara kecil-kecilan yang sekadar sebagai hidangan untuk keluarga semata-mata. Namun, dalam sukarnya mencari penternak dan pengenar puyuh di Kelantan yang dilakukan secara komersial, terdapat seorang penternak yang dianggap berjaya apabila puyuh yang diternaknya itu sering kehabisan bekalan kerana memenuhi tempahan yang tidak menang tangan. Ini menunjukkan tenakan puyuh komersial menjanjikan pendapatan yang lebih baik bagi kalangan pengusaha yang berminat dengannya. Seorang pengusaha ternakan puyuh yang dimaksudkan, Ismail Sulaiman atau beliau lebih selesa dipanggil Pak Su dari kampung Tempoyak, punut susu Pasir Mas Kelantan berkata, beliau menternak puyuh itu sejak 18 tahun lalu dengan mendapat bimbingan dan seliaan daripada pihak Felcra. Katanya ketika beliau mula-mula menternak puyuh ini, kira-kira 4,000 ekor benih puyuh telah dimasukkan dalam rumah puyuh ini dengan usianya kira-kira dua per dua hari katanya untuk membesarkan puyuh ini dia terpaksa menggunakan umpan maksud umpan adalah makanan yang perlu kepada puyuh yakni peringkat bayi makanan ini dalam bentuk dedak usia burung puyuh yang diternaknya dalam rumah berkenaan dalam usia 2 per dua hari dan ada telah berusia 2 bulan Menurutnya, puyuh pada peringkat bayi Yang berusia 22 hari dan puyuh yang berusia 2 bulan ini puyuh matang memerlukan makanan kira kira dua, dua beg sehari. Markalah harga bagi satu beg ialah RM50. Membicarakan tentang puyuh yang mati akibat serangan penyakit pula, setakat pengalamannya menternak puyuh kira-kira 18 tahun lalu, amat jarang berlaku hal yang sedemikian. Namun, hanya terdapat kira-kira 2 -kira atau 3 ekor sahaja yang mati yang berpunca dari puyuh itu sendiri yang hidup bersesak-sesak. Menurutnya, setakat ini tak pernah beliau alami puyuh yang mengalami serangan kutu sehingga menimbulkan pelbagai masalah kepada puyuh itu. Namun katanya, jika berlaku hal yang sedemikian, persediaan rawatan sentiasa diberikan perhatian. Menurutnya, selain makanan seperti dedak perlu disediakan kepada burung puyuh tersebut untuk mencerdaskan puyuh itu, penyediaan air minum juga tidak diabaikan dan sentiasa diberikan perhatian lazim yang dilakukannya ialah persediaan air minum disediakan di sebelah pagi sahaja tambahnya sebelum air dimasukkan ke dalam bekas minuman bekas itu perlu dicuci terlebih dahulu kerana bukan sahaja kotoran dari najis puyuh pasir dan baki air yang sedia ada pastinya tercemar baginya tidak wajarlah bekas air itu tidak dicuci atau hanya menambah air yang sedia ada kerana bekas pastinya akan kotor atau bercampur dengan kotoran dari muncung puyuh itu yang meminum air yang dibekalkan dalam bekasnya kata Su lagi puyuh akan mula bertelur apabila telah matang dalam usia 2 bulan tempoh puyuh mampu bertelur apabila berusia 1 tahun hanya sebiji sehari telur dihasilkan bagi setiap ekor puyuh itu lazim bagi puyuh yang betul-betul sihat cukup makanan dan persekitarannya yang perlu sentiasa dijaga. Ini bermakna dalam sebulan kira-kira 30 atau 31 puyuh dapat menghasilkan telur yang betul-betul sihat. Ditanya tentang tempoh matang boleh disembelih bagi puyuh-puyuh berkenaan. Beliau menjelaskan apabila puyuh berkenaan telah berusia kira-kira 22 hari, puyuh berkenaan boleh disembelih untuk diambil dagingnya. Ini kerana daging puyuh ketika usia ini agak enak dan lembut. Bahkan menurutnya tidak diambil kira sama ada puyuh telur atau puyuh daging boleh disembelih apabila telah cukup matangnya kerana kedua-duanya adalah sama sahaja. Menurutnya beliau memasarkan sendiri kebanyakan puyuh yang diternaknya itu dan akan dihantar berdasarkan kepada permintaan dan tempahan dari beberapa buah restoran di Kota Baru, kedai-kedai yang menempahnya. Selain itu beliau juga menghantar kepada Beberapa pasar tani seperti pasar tani di Kuala Krai, Pasir Putih, Macang, Tanah Merah dan Wakaf Baharu. Katanya dia memasarkan sendiri daging puyuh ke beberapa pasar tani itu kira-kira 30 kg dengan harga pasaran bagi sekilo RM18, yang dikira harga borong. Tetapi jika harga runcit, beliau menjualnya dengan harga RM19. Dalam tempoh masa 18 tahun sebagai penternak puyuh, ialah sebagai pengedar utama puyuh dan daging puyuh ke serata tempat berdasarkan tempahan yang dibuat kepadanya Menurutnya, selain untuk bekalan tempatan dan keluar daerah Terdapat juga pembeli dari luar yang pernah datang mendapatkan bekalan puyuh darinya Dengan harga yang sama iaitu harga borong RM18 dan harga runcit RM19 Beliau tidak boleh meletakkan harga tersebut menurut sewenang-wenangnya beliau sebagai pengedar perlu mengikut standar pasaran semasa. Katanya jika kehabisan bekalan puyuh, beliau boleh memperolehinya mengikut masa yang ditetapkan dari pihak-pihak tertentu berdasarkan kepada pusingan bekalan itu. Tentang hal ini, beliau tidak perlu berfikir dan beliau tidak pernah pening kepala berfikir bagaimana untuk mendapatkan bekalan baharu. Sepanjang pengalamannya mengedar burung puyuh, dia tidak pernah menghadapi masalah tentang bekalan dan sambutan terhadapnya agak menggalakkan. Ini kerana masyarakat hari ini tidak terbatas bukan sahaja menggemari ayam dan daging. Namun puyuh memang sering kehabisan bekalan disebabkan cita rasa masyarakat hari ini yang pelbagai. Apatah lagi daging puyuh memang enak dan lazat. Beliau sebagai pengedar puyuh yang utama di Kelantan memang mengenali setiap pelanggannya yang sering menempah darinya dan beliau bersyukur dengan usaha yang dilakukannya tanpa menghiraukan penat lelahnya selama ini memang berbaloi. Katanya, kalau ditanya mana lebih baik antara daging ayam dan puyuh, beliau memilih daging puyuh lebih baik dan enak dimakan. Malahan setahu nya, puyuh juga mempunyai khasiat merawat penyakit yang dialami oleh Malaysia seperti penyakit lelah dan sebagainya ini ternyata puyuh mempunyai keistimewaan yang tersendiri berbanding ayam